Seterusnya adalah saya nak maklumkan tentang SOP mengenai bantuan bencana. Kita tahu ramai NGO dan persorangan yang prihatin kepada masalah yang dihadapi oleh rakyat kerana banjir, maka ramai yang akan turun ke negeri-negeri yang terlibat dengan banjir. Negeri yang terlibat dengan banjir adalah kawasan PKB, PKPB. Kecuali Johor, PKP. Ya. Dan yang datang ini, ramai yang datang daripada negeri PKP, Red Zone, pergi ke kawasan PKPB. Jadi ini membimbangkan penduduk di negeri-negeri green, bukan green pun, PKPB ini yang kes dia jauh, jauh lebih rendah daripada PKP ini. Walaupun kita faham akan keperluan daripada NGO-NGO ini untuk membantu. Bukan saja sewaktu banjir ini, tapi kita percaya selepas banjir, ramai akan pergi untuk membantu membersihkan tempat-tempat awam, rumah-rumah dan sebagainya. Walaupun kita memberikan kebenaran, tapi bagi mengawal, mengawal supaya tidak berlaku terlampau ramai yang pergi dan akhirnya menyebarkan wabak ataupun virus di kawasan tersebut, maka NADMA, iaitu agensi bencana persekutuan ini, telah mengeluarkan SOP yang ketat supaya kita dapat mengawal jangkitan. Yang pertamanya, mana-mana NGO ataupun individu yang ingin membantu, yang pertamanya mesti membuat permohonan daripada Pusat Pengurusan Bencana Negeri atau Daerah. Dia mesti memohon dulu. Borang boleh diambil daripada website NADMA, iaitu www.nadma.gov.my. Borang boleh diambil daripada NADMA, dan selepas mengisi borang boleh dihantar kepada secara email kepada Pusat Pengurusan Bencana Negeri atau Daerah. Jadi perlu disebutkan, yang pertamanya, pertubuhan itu mestilah pertubuhan berdaftar. Mereka mesti masukkan nombor kelulusan. Biasanya akan ada nombor. Macam syarikat juga akan nombor kod dia. Iaitu pertubuhan adalah mestilah daripada pertubuhan yang berdaftar dengan Registrar of Society.